Birthday boy. One by one tak masuk pun. Birthday boy. Kalau yang ni, yang ni 5 biji lah. Thank you so much bro. Malam ni nak start awal. Belakang, di belakang tongnya. Okay. Tak sebelum masuk. Okay, one, mambo. No. One. Oi. Saya mati mati kat bawah. Side. Yep. Back.